بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله اه وصحبه أجمعين رب شعر لي صدري ويسر لي أمري وحل لغدة من لساني أفو قولي الحمد لله بشكر الله سبحانه وتعالى لأن دعنا إذن نجوا دفعنا في في مدى مدى Setiap hari dalam kita ni bangun sebahagian daripada kita ni ada yang menuju ke masjid untuk mengerjakan solat. Kemudian ada sebahagian daripada kita ni menuju ke sekolah untuk belajar. Ada sebahagian daripada kita ni menuju ke tempat kerja, ada yang pagi-pagi sudah berjoging, ke kedai makan dan sebagainya. Inilah rutin kehidupan. Dan tujuan kita ni untuk ke sekolah untuk menghilangkan kejahilan. Tujuan kita ni kerja antaranya untuk mendapatkan upah. Ke manapun kita ni pergi memang akan ada tujuannya. Nah, inilah kehidupan yang mempunyai tujuan tujuan hidup kita ni iaitu sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni menyembah Allah Subhanahu wa taala. Berarti semua yang kita ni lakukan, kita ni bangun tidur, kita ni bekerja, duduk mendengarkan munajat ni semata-mata kerana kita ni menyembah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan semua ni dilakukan adalah untuk tujuannya menyembah Allah semata-mata. Menyembah Allah Subhanahu wa taala bukanlah bererti kita ni meninggalkan duniawi seperti mana khutbah kemarinlah habis kita mendengar semua alhamdulillah perlu diketahui martabat hidup kita ini di dunia ini juga adalah sebagai khalifah. Berarti hidup ini di dunia ini ada dua. Yang pertama kita ini beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua kita ini menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Adapun seorang khalifah ia menjadi contoh kepada yang lain. Maka di sini terdapat gesaannya untuk kita ini sentiasa memperbaiki diri kita ini. Di mana kita ini tu perlu untuk sentiasa belajar melengkapi diri kita ini dengan ilmu pengetahuan, dengan pemikiran yang betul, akidah yang kuat dan tetap serta kita itu berakhlak mulia. Dapatlah disimpulkan di sini tujuan hidup kita di dunia ini ada dua. Iaitu yang pertama beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kedua untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Dua tujuan ini memulukan kita ni sebagai hamba Allah ni untuk sentiasa memperbaiki diri kita ni iaitu dengan sentiasa bermuhasabah diri. Kita ni melihat kekurangan diri kita ni. Kita ni banyak kekurangan sebenarnya. Yang mana kita ni sentiasa lupa untuk bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Walhal memang kita ni setiap hari setiap masa sudah dihujani dengan pelbagai nikmat yang Allah berikan pada kita ni. Maka kita ni alhamdulillah pada malam ni kita ni beristighfar, memohon ampun pada Allah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ini bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyaknya dosa kami, seperti mana yang tadi disebutkan dalam doa tadi. Banyak dosa kami ini ya Allah. Kami ini banyak dosa. Kami ini adalah pelaku maksiat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala membalas dalam Al Quran, menyatakan dalam Al Quran dalam surah Hud ayat 3. Aku bilang ini rajim. Wa nistau rabbakum summa tubu ilai hingga kepada akhir ayat. pada akhir ayat, uh, ayat. di mana bermaksud dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhanmu dan bertobatlah kepadanya. Adapun kita ini, kita ini takut sebenarnya. Sebab apa? Sebab dosa kita ini banyak. Memang kita ini banyak dosa. Dan dalam masa yang sama, perlunya kita kita ini sentiasa berharap, mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Allah Subhanahu Wa Taala beritahu dalam Quran, jangan berputus asa daripada rahmatnya. Kemana disebutkan dalam Surah Az Zumar ayat 53. puluh tiga. Aku rajim. Kuliah ya ibadiah yang dina asrafu ala anfusihim. Katakanlah katanya, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Ha, kita nilai tu ah ha. yang sentiasa melampaui batas terhadap diri kita diri, uh, diri sendiri tu kita nilah. Ha, kita ni semua ni. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? La taqnatu min rahmatillah. Jangan kita ni putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Ha, kita ni, kita ni ingatkan. Jangan kita ni putus asa dengan rahmat Allah Ta'ala. Walaupun kita ni setiap hari sudah mendatangi masjid. Walaupun setiap hari kita ni sudah beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan kita ni putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya Allah. Sesungguhnya Allah mengampunkan dosa-dosa kita ini semua insyaallah seperti mana dan juga seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata'un wa khairu khata at -tawabun. setiap bani adam ini kita ni tujuh bani adam ini berbuat dosa kita ni ni kata nabi memang berbuat buat dosa dan sebaik-baik kita ini itu adalah yang bertaubat seperti mana yang uh, diriwayatkan oleh Ibnu Majah Allah Subhanahu wa taala Menyukai orang sentiasa menunjukkan diri dan sentiasa bertaubat. Maka kita ni memperbaiki diri kita ni. Dan dalam masa yang sama kita ni ajak juga orang lain untuk sama-sama memperbaiki diri. Kita ni ajak orang lain untuk sama-sama memperbaiki diri. Kalau seorang kita ni payah, sulit. Macam dalam khutbah kemarin sulit ketinggalan ini. Tapi kalau beramai, insya Allah kalau kita berjemaah insya Allah mudah. Jadi kuncinya di sini mesti kita ni memperbaiki diri kita ni dan kita ni berjemaah. Contohnya kalau kita ni lah melihat kawan kita ni salah jalan, ah, kita ni tagur tu. Ah, contoh mudanya, kalau kita ni konvoy beraya lah. Ah, awal jaya ni nya ah, rombat pun belum. Ini ah, contoh saja. Ah, raya dulu-dululah, macam masa ni, kurang kali sikit. Ah, raya dulu-dulu kita ni menzerah-zerahi. Ah, Kadang-kadang ada dalam konvoy kita ni tu, ah, ada yang tersesat ataupun tersalah jalan. Jadi kita ni berusaha juga, kita ni klipunnya, kita ni bagi location semata-mata untuk ia sampai ke tempat yang betul. Ah, jadi di sini, ini baru hal duniawi tuan-tuan dan puan Apatah lagi ada keluarga kita ni, ada sahabat kita ni, ada orang-orang yang kita ni kenal. Diorang tenggelam dengan kelekaan. Diorang masa ni dalam kesesatan. Maka indah kita ni menutup mata kita ni. Kita ni katup bibir kita ni indah mau berbicara dan hanya mendiamkan diri. Bukan tanggungjawab kami. Kami bukan ustaz. Kami bukan imam. Uh, itu bukan. Bukannya satu uh, ucapan yang betul. Di mana Allah SWT memberitahu dalam Al-Quran dalam surah al-imran ayat 110 a'udzubillahi minasyaitonirrajim kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanahawna 'anil munkar wa tu'minuna billah sehingga pada akhir ayatnya akhir artinya kamu ini adalah umat yang terbaik nah, kita tu, itu insyaallah yang mana yang dilahirkan kepada manusia menyuruh kepada yang ma'ruf kita ni menyuruh mengajak orang lain kepada berbuat baik dan mencegah kepada yang munkar tapi dengan syarat beriman tu'minuna billah Mesti kita ini beriman kepada Allah Subhanahu taala. Daripada ayat ini, dapatlah kita ini lihat bahawa setiap daripada kita ini mempunyai peranan yang besar. Kita ini semuanya, kalau uh, bahasa masa ni influencer uh, atau ini kita ini pempengaruh. Uh, walaupun kita ini mendadakan ikhtiraf, mendadakan every verified, uh, memang kita ini setiap daripada kita ini adalah influencer. Apa buktinya? Allah Subhanahu SWT menyebutkan dalam Al-Quran, dalam surah As Safat, أَعُوذُ بِلَيْهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ أَوْلَهَا Maka ia berkata kepada sahabatnya, maukah kamu meninjau? Itu temannya tu. Uh, sambungan daripada itu, fatwala farau fi sawail jahim. Maka ia meninjau melihat ada kawannya rupanya di tengah-tengah neraka tu. Allah taala ingkit dalam Ia berkata, demi Allah, sesungguhnya kamu benar-benar hampir mencelakakanku. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin kalau bukan kerana nikmat Tuhan pu, pasti aku ini katanya akan diseretkan ke dalam neraka. Apa maksudnya tuan-tuan, puan-puan? Anilah kita ni setiap seorang daripada kita ni mampu untuk mempengaruhi orang lain, mampu untuk mempengaruhi kawan-kawan kita ni, ahli keluarga kita ni, sama ada kita ni mempengaruhi orang ani ke jalan yang betul ataupun ke jalan yang salah. Jadi setiap daripada kita ni memang influencer lah walaupun dah kena verify. Uh, jadi menyampaikan kebaikan adalah ada tanggungjawab kita ni semua. Ajaklah kepada perkara yang benar dan ajaklah dengan penuh kasih sayang. Seperti mana yang ditekankan oleh Allah Subhanahu wa dalam surah dalam surah Ali Imran ayat al 159, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa bima rahmatin walau kunta fadhlan qalbi lan min hawlik. Maka disebabkan rahmat Allah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu bersikap keras lagi berhati kasar tentulah mereka menjauhkan diri daripada kita ni. Maka kita ni mengajak orang lain dengan penuh kasih sayang semata-mata supaya orang ni untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala juga. Sama-sama lah kita ni. Jadi kita ni yakin tu tuan dan puan-puan. Yakinlah dengan janji Allah. Kebaikan habis kita mengajak kebaikan kita ni ya mengajak orang lain kepada kebaikan itu indah sia-sia. Sebab so apa? Apa buktinya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam Al-Quran dalam surah Fussilat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyuruh pada Allah kemudian dia mengerjakan amal yang soleh dan berkata sesungguhnya kami ini termasuk dalam orang-orang yang muslimin. Di antara uh, di antara uh, ganjaran yang lain seperti mana yang disebutkan oleh Imam Muslim meriwayatkan dalam kitab sahihnya yaitu daripada sahabat ha Uqbah bin Umar bin Sa'labah Sa radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man dalla alayya fa'lin falahu mistu ajrin fa'ali barang siapa yang menunjukkan kebaikan maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahala orang yang mengerjakannya hadis riwayat muslim dan itu tuan kalau kita ni mengajak orang kepada kebaikan orang itu buat maka kita ni dan orang itu pun mendapatkan Pahala yang sama Bahkan kita itu mendapatkan dua kali ganda lagi Sebab kita ini mendapatkan pahala kita ini Dan mendapatkan pahalanya Inilah kebaikan Mengajak orang kepada berbuat kebaikan Dan Alhamdulillah tuan-tuan Akhirnya -tuan, saya mengajak diri saya Dan semua yang hadir Di negara ini untuk sama-sama kita ini Berterusan memperbaiki diri kita ini Dan dalam masa yang sama Mengajak orang lain kepada kebaikan Dengan penuh kasih sayang Boleh jadi ajakan kita ini yang sedikit atau tuan-tuan Puan-puan, rupa-rupanya besar maknanya di akhirat nanti dan selaku seorang imam amba mengajak kita ni semua untuk sama-sama kita ni solatlah berjemaah khususnya di masjid sama-samalah kita ni mengimarahkan masjid-masjid kita ni dan semoga kita ini semua termasuk dalam orang-orang yang disebutkan dalam Al-Quran yang sentiasa mengimarahkan, yang sentiasa memakmurkan masjid, beriman, mendirikan solat, menunaikan zakat dan tidak takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan semua itu maaf dan tidak takut melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan semua itu kita ini semua akan mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala juga insyaallah amin ya rabbal alamin sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh